Yang menjadi masalah dia sekarang ni, dah lah tak reti nak jaga kereta satu, kaki lenjan satu, kemudian dah rosak macam-macam, datang workshop, condemn pula workshop tu cakap, takkan rosak banyak macam ni sekali. Kereta ni saya baru beli kot, dekat used car hari tu, orang tu cakap okey je. Inilah masalah orang kita. Kalau yang baru beli kereta daripada used car tu, lagi-lagi beli model Conti kan, keluar je daripada showroom, dah tunjuk kat member, wah kau tengok geng, sekarang aku dah pakai Conti, nak jalan mana malam ni, nak racing kat mana, jom. Kau-kau punya dipepah lepas keluar daripada Yuska tu, terus dipepah pergi sana sini, lenjan kau-kau. Dia tak buat pun checking ke ataupun basic service ke. Yes, betul, mungkin ada Yuska yang cakap, okay bang, kereta ni dah cun, dah service minyak enjin dia semua, minyak gearbox kita dah service, abang beli bandingkan pakai, tinggal pepah je. Aku tak cakap semualah yang menipu pasal benda ni, tapi adalah sesetengah kan. Dia cakap dengan owner tu, kereta ni dah tukar minyak apa semua, tapi hakikatnya dia tak tukar pun. Nanyalah dekat owner yang tak tahu apa-apa kan pasal kereta. Ha. Kepada korang yang dah terbeli kereta second hand tu, baru beli ke ataupun dah lama beli ke, aku nasihatkan korang untuk buat checking, buat inspection, supaya kita dapat tahu apa benda yang rosak, apa benda yang tak kena dekat kereta ni, macam mana keadaan dia yang sebenar-benarnya, baru korang sendiri sebagai owner pun tahu. So kalau korang nak dapatkan service inspection, dan juga kepada korang yang nak buat major repair ataupun minor repair ke, service untuk model-model Continental, boleh contact terus kita orang di Transmatic Automotive, Section 15 Shah Alam.